Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke Omar Didik bagi subjek reka bentuk dan teknologi tingkatan 2. Untuk hari ini kita akan masuk sub topik yang kedua dan ketiga dalam bab reka bentuk akuaponik. Okey, objektif pembelajaran kita hari ini adalah yang pertama untuk menjelaskan kelebihan reka bentuk akuaponik. Nanti kita akan tengok kelebihan dan kelemahan pada tiga jenis sistem akuaponik. Okey, yang kedua adalah mengenal pasti komponen-komponen akuaponik. Okey, kita Okey, kita ingat balik uh, sistem akuaponik ni ada berapa? Ada tiga kan? Iaitu kita ada sistem raft, kita ada sistem EEBN flow ataupun kita panggil dia sistem pasang surut uh, atau, dan yang terakhir adalah sistem NFT. Okey, nanti kita tengok uh, kelebihan dan kelemahan bagi setiap sistem ini. Okey, bagi sistem raft kelebihannya adalah akar tanaman boleh menyerap nutrien organik di dalam air secara terus. Macam mana dia boleh serap secara terus ni? Di mana akar yang terendam ni, ha, disebabkan akar yang terendam ni lah dia boleh serap nutrien organik secara terus. Okey, disebabkan Aa, akar yang terendam ni aa, disebabkan akar yang terendam dan dia menyerap nutrien organik secara terus itu menyebabkan kelebihan yang kedua iaitu tanaman akan tumbuh lebih cepat disebabkan dia terima disebabkan ter, tanaman kita menerima nutrien organik secara terus contohnya macam kita makan lah kalau kita makan kan kita makan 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 kemudian perut kita of course lah makin lama makin kembung kembung kembung. Ha, macam tu jugalah ah macam macam tu jugalah apa tanaman. Di mana kalau dia terima aa, nutrien secara berterusan maka dia akan menyebabkan pertumbuhan dengan lebih cepat. Okey, kelebihan yang ketiga adalah produktiviti sistem ini adalah lebih tinggi di mana dia menghasilkan tanaman yang lebih cepat. Ah uh, macam tu. Dan uh, sistem raf ini selalunya digunakan oleh petani-petani dalam projek aquaponik komersial disebabkan produktiviti yang lebih tinggi inilah Ha, disebab, disebabkan itu petani-petani banyak menggunakan sistem raf. Okey, kelemahannya, ha, kelemahannya adalah dia mudah terdedah oleh serangan bakteria pada akar tanaman sebab dia terendam je dekat dalam air kan. Menyebabkan ada bakteria yang akan kumpul pada akar yang menyebabkan akar tanaman kita reput. Okey, kita tengok pula EBB -E e and flow. Okey. Kelebihan EBB and flow ni adalah yang pertama dia mempunyai biofilter. Biofilter dekat mana? Pada media tanaman kita. Media penanaman kita. Yang kita gunakan aa, media penanaman yang kita gunakan seperti batu kerikil, hidroton. Ha, ni adalah hidroton. Ini adalah batu kerikil. Di mana media penanaman ni akan menjadi biofilter kepada sistem aquaponik ni. Okey. Yang kedua adalah biji benih ni seri boleh ditanam terus pada media penanaman. Okey. Contoh macam sistem lain kita tak boleh tanam terus sebab kita tak ada media penanaman. Jadi kalau macam EB, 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 EB and flow ni kita boleh tanam terus. Okey. Itu adalah kelebihannya kelemahannya adalah kita menggunakan elektrik 24 jam. Ha so kalau uh, so uh, sistem ni akan menggunakan elektrik sepanjang masa untuk mengairi tanaman dan juga uh, kita punya ikan lah. Ha, yang kedua adalah perlu melakukan penyelenggaraan pada loceng sifon sebab apa kita kena lakukan penyelenggaraan pada loching sifon ni sebab kalaulah loching sifon ni rosak tangki ikan akan uh, tangki tangki ikan airnya akan berkurang tanaman takkan terima uh, tanaman kita akan uh, air akan melimpah pada bahagian tanaman ha macam tu contoh loching sifon ni rosak jadi air dipam naik so air tak boleh keluar kan kalau air tak boleh keluar jadi kita punya tangki ikan ni air akan kurang disebabkan air masuk dekat tanaman je dia tak keluar jadi kalau air dah banyak dekat sini dia nak pergi mana nak keluar tak boleh jadi dia akan melimpah ha jadi itulah aa, ada dua so kita, kenapa kita kena lakukan penyelenggaraan sebab itulah kita tak nak tangki ikan kita airnya berkurang kita tak nak Uh, penanaman kita ni uh, airnya melimpah okey seterusnya kita tengok pula NFT di mana NFT ni kelebihannya adalah air yang digunakan untuk mengairi tumbuhan adalah sedikit kita guna sikit je air untuk uh, sistem NFT ni sebab hanya hujung akar sahaja akan uh, kena akan kena pada air. Okey. Yang kedua adalah pam yang digunakan agak kecil. Ah ha, kalau kita guna pam kecil dekat sini kita dah jimat duit. Ha, jadi kalau kita guna sebab apa kita guna pam kecil? Sebab air yang perlu masuk dekat dekat media dekat penanaman kita, kat ta, kat tumbuhan kita ni sikit kan. Jadi kita hanya memerlukan pam yang kecil sahaja. Okey, itu kelebihan yang kedua. Kelebihan yang ketiga adalah produktiviti tidaklah setinggi sistem raft sebab apa? Sebab uh, hanya ujung. Uh, kalau macam NFT ni, ujung akar je akan kena pada air. Kalau macam sistem raft, dia sepenuhnya kan, penuh-penuh akar ni akan kena pada air. Jadi dia akan terima nutrien organik secara terus. Okey. Uh, itu adalah kelebihan yang ketiga. Okay, kita tengok pula kelemahannya. Kelemahannya adalah. Di mana NFT ni memerlukan penapis tambahan. Sebab apa? Sebab apa memerlukan penapis tambahan ni? Sebab NFT ni tidak menggunakan media penanaman. Contohnya macam kerikil dan juga hidroton tadi kan. Ha, di, di, jadi disebabkan itu... Kalau kita tak ada penapis tambahan ni kan... Maka air yang akan diterima oleh ikan ni... Air yang tidak bersih lah. Ha, jadi kita perlu penapis tambahan. Jadi itulah kelemahannya. Yang kedua adalah penyemaian benih tidak boleh dilakukan secara terus sebab sebabnya kita tak ada media penanaman. Ah ha, hanya ada kalau ada media penanaman je baru boleh kita tanam biji benih secara terus. Ah ha, okey kalau macam ni kita perlu uh, semai dahulu tanaman kita pada tempat lain lah sehingga dia keluar akar baru kita baru kita boleh gunakan sistem NFT. Okay, jom kita tengok pula. Okay, ini subtopik yang ketiga kita masuk komponen aquaponik. Okay, komponen aquaponik ni kita ada tangki ikan, bekas tanaman, media tanaman, sistem perpaipan, pam air dan juga penapis. Okey, komponen-komponen ni kita guna untuk kita lakukan untuk kita lakukan sistem akuaponik kita. Okey, kita tengok fungsi tangki ikan ni. Nama pun tangki ikan kan. Jadi fungsinya adalah untuk kita memelihara ikan lah untuk kita letak ikan dekat dalam tangki tersebut. Okey, yang kedua adalah tempat pembiakan ikan di mana kita akan letakkan ikan dekat dalam tangki dan ikan tu akan membiak banyak dan banyak. Okey, jenis tangki uh, okey tangki ikan ni ada banyak jenis lah. Contohnya kita ada okey kita ada kolam simen, kita ada akuarium, kita ada kolam fiberglass, kita ada drum plastik, ha, contoh macam ni, ha, ini adalah kolam simen, ini adalah akuarium, ini adalah kolam fiberglass, ini adalah drum plastik. Drum plastik ni dia bentuk bulat-bulat. Okey, dalam memilih, uh, okey, ni adalah jenis-jenis tangki kan? Okey, dalam memilih jenis tangki tu kita kena tengok pula pada warna tangki tersebut. Okey, sebab warna tangki ni memainkan peranan di mana kalau tangki tersebut berwarna gelap, maka ia akan menghalang pertumbuhan lumut. Jadi tak adalah cepat kotor kan kita punya tangki. Nah, seterusnya adalah kuantiti air perlu bersesuaian dengan saiz bekas atau jumlah tanaman yang kita gunakan. Contoh kalau uh, saiz tangki kita besar, jadi kuantiti air tu kena sesuai dengan Uh, tangki tersebut. Jadi, kalau tangki besar, air kena banyak. Kalau tangki ke kecil, air kena sikit lah. Hmm, macam tu. Okey, seterusnya kita tengok pula bekas tanaman. Bekas tanaman ni fungsinya adalah tempat untuk kita menanam tanaman. Dan, fungsi yang kedua adalah digunakan dalam sistem akuaponik pasang surut ataupun kita gunakan kalau kita nak guna uh, kalau kita buat secara kitaran um, kita perlu menggunakan bekas tanaman ini okey Okey, selalunya bekas aa, bekas tanaman ni menggunakan alat yang dikenali sebagai autosifon. Autosifon ni adalah aa, kita ada jenis-jenis jenis sifon lah iaitu kita ada loceng sifon, kita ada U siphon, dan juga sifon terapung. Okey, ini adalah loceng sifon, ini adalah U siphon. Ha, ini adalah contoh bekas tanaman. Okey kita tengok pula media tanaman. Media tanaman ni ada banyak berfungsi pada jenis-jenis sistemnya. Okey kita tengok fungsi dia. Fungsinya adalah untuk dia berfungsi sebagai pemegang tanaman agar dapat tumbuh. Ha, contoh kita letakkan benih lah untuk dia tumbuh. Okay. Media tanaman yang baik dapat menghasilkan tanaman yang subur. Ha, macam mana dikatakan sebagai media tanaman yang baik ni? Ha, di mana media tanaman yang mempunyai ruang udara dan juga daya tahan. Di mana kalau ada dua-dua faktor ni, maka media tanaman tersebut adalah media tanaman yang baik. Okey, jenis media tanaman kita ada banyak lah. Contohnya macam aa, kalau untuk rock wool and kain flanel ni selalunya kita guna pada sistem NFT ha, rock wool ni ha, yang ini, ini adalah rock wool kain flanel ni adalah yang ini, Okey, kalau sistem EBB and flow, kita selalunya gunakan jenis media tanaman pecahan genting. Okey, ini adalah jenis uh, jenis media tanaman pecah, pecahan genting, uh, batu kerikil dan juga arang-arang yang ini. Ah uh, ini adalah hydroton. Ah uh, ini adalah hydroton. Okey, seterusnya kita tengok pula sistem perpaipan. Okey, sistem perpaipan ni adalah jenis-jenis yang -jenis kita guna iaitu jenis paip kita ada dua, jenis paip PVC dan juga paip poli. Di mana? Ha, ini adalah jenis paip PVC dia berwarna putih, kalau paip poli berwarna hitam. Okey. Kalau kita guna paip untuk paip PVC dan juga paip poli ni, okey, kita ada penyambungan paip di mana Uh, penyambungan pipe ni untuk kita sambungkan antara pipe PVC dan juga pipe PVC ya. Uh, contoh kalau kita nak buat bentuk L ke, nak buat uh, dia pecah tengah-tengah ke kan, uh, kita boleh guna penyambung pipe ni. Okay, uh, ini ada banyak jenis uh, kita ada banyak jenis. Uh, penyambung paip lah contoh kita ada siku 90 darjah kita ada palam okey kalau warna hitam ni selalunya kita guna bersama dengan paip poli kalau warna putih dan juga kelabu ni kita guna bersama dengan paip PVC okey itu adalah komponen-komponen aquaponik. okey seterusnya kita masuk pada pam air. Okey, pam air ni fungsinya adalah untuk memindahkan air dari tangki ikan ke bekas tanaman. Okey, kalau tak ada pam air jadi uh, tanaman kita takkan terima air. Okey. Uh, jadi itulah fungsinya pam air, memindahkan air dari tangki ikan ke bekas tanaman. Okey. Hmm, fungsi fungsi uh, pam air ini adalah di mana pam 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 air ni akan menggerakkan air secara menegak sahaja. Okey, dalam membuat pemilihan pam, kita kena pandailah buat pemilihan pam pada jenis-jenis sistem yang kita guna. Contoh kalau kita okey, kalau macam ni perlu mengikut saiz tangki atau bekas tanaman yang digunakan. Okey, kalau kita guna tangki yang besar, takkan kita nak guna uh, takkan kita nak guna jenis pam air yang kecil kan? So tak sesuai dekat situ. So kalau kita guna tangki ataupun uh, bekas tanaman yang besar, kita perlu pam air yang besar supaya air yang dapat dipindahkan tu mencukupi untuk tanaman kita ok itu adalah pam air kita tengok pula penapis penapis ni apa fungsinya fungsinya adalah untuk menyingkirkan pepejal dan juga penukaran arah air ok penyingkiran pepejal ni seperti penapisan penapisan mekanikal dan juga penapisan biologi ada dua yang kedua fungsinya adalah untuk kita nak pastikan kualiti air menjadi bersih dan jernih. Kalau tak ada penapis jadi air kita tak jernih lah. Okey. Yang ketiga adalah kita nak elakkan daripada pam daripada tersumbat. Tersumbat dengan apa? Tersumbat dengan kotoran-kotoran yang tak di ditapis tu. Ha. Jadi itulah fungsi penapis. Okey. Penapis ini uh, bagi sistem ebb and flow iaitu sistem pasang surut uh, selalunya kalau ebb and flow ni kita gunakan penapis uh, media tanaman seperti uh, media tanaman lah seperti hidroton ke kita guna uh, uh, hidroton kita ada apa lagi tadi batu kerikil uh, macam tu itu adalah media uh, penapis bagi sistem and flow yang yang merupakan sebagai penapis biologi dan juga mechanical. Okey bagi sistem NFT pula kita gunakan penapis yang berasingan. Kita gunakan penapis berasingan dari kolam ikan. Contohnya macam inilah. Dia berasing dengan uh, dengan kolam ikan dia tak duduk sekali. Okey, itu sahaja pembelajaran kita untuk hari ini. Semoga kita bertemu dalam pembelaj video pembelajaran seterusnya. Terima kasih.